Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata penemuan bom buatan sendiri di bahagian bawah kereta milik peguam yang juga aktivis hak asasi manusia Siti Kasim umpama cubaan bunuh. Katanya polis kini giat mengesan suspek melalui cap jari dan bukti lain berkaitan. Terdahulu, Ketua Polis Brickfields Amir Hizam Abdul Syukur mengesahkan dua objek ditemui di bahagian bawah kereta Siti Kasim di Pusat Servis Kenderaan di Jalan Ma'ruf, Bangsar adalah alat letupan termampat. Amir Hizam dilaporkan berkata, ia berdasarkan siasatan dilakukan unit pemusnah bom. Jumaat lalu, Siti Kasim atau nama sebenarnya Siti Zabedah Kasim mendakwa hanya menyedari terdapat objek seperti bom diletakkan di keretanya ketika menghantar kenderaannya ke pusat servis.